Okey, sesi kedua tentang uh, microbiome eh dalam tubuh kita eh. Uh, ya, sekarang kita bincang tentang microbiome dalam usus eh sistem penghadaman kita lagi. Okey, um uh, Jadi kita dah uh, bincang tentang manfaat microbiome tadi untuk mengelakkan macam-macam jenis penyakit eh. Kemudian menghasilkan vitamin K2 eh daripada K1 lebih convert K2 eh. Ha. Uh, dan dapat diserap dalam tubuh kita dan digunakan dalam uh, tubuh kita eh. Uh, eh dan mengelakkan kalsium deposit pada tisu lembut eh tadi kita dah sebut eh tisu lembut uh, yang menghasilkan uh, plak pada saluran darah. Kalau kalsium deposit dalam saluran darah, kan, maka akan jadi sakit kardiovaskular, sakit jantung, eh. heart attack, ha. tinggi, uh, bersiku tinggi, mendapat penyakit eh uh, heart attack penyakit jantung eh penyakit gan jantung uh, coronary eh uh, yeah? sebab bila ada uh, bila kalsium deposit plak eh dia boleh tersumbat saluran darah dan uh, menyebabkan saluran darah jadi keras mengeras eh hardening of the artery uh, pembuluh darah menjadi mengeras dan dan penyelidikan juga kalsium uh, deposit eh di bahagian tisu lembut dan juga di dalam sel menyebabkan uh, itu adalah satu tanda-tanda penuaan aging process eh aging process tapi sebenarnya kita boleh revert kita boleh reverse uh, proses ni jika kita mendapat uh, supply bekalan vitamin K2 yang mencukupi dalam makanan kita dan juga dalam uh, apa ni jika kita ada microbiome cukup dalam usus kita eh uh, Okay okey so sangat pentinglah eh So semua daripada mikrobiom eh? ha, uh, Mikrobiom Yang uh, Sumber vitamin K2 Dalam makanan Yang uh, apa ni, Sumber makanan uh, Daging lah eh? Daging dan susu Yang uh, makan rumput eh? Sebab rumput, daun-daun hijau ni Kaya vitamin K1 So dalam usus lembu uh, Haiwan-haiwan uh, apa ni um, apa tu, maun ataupun yang makan sayuran-sayuran ni lah, cepuk dia, dia dapatkan, so dia boleh uh, menghazamkan fiber selulus, dan dia dapat convert vitamin K1 jadi K2 daripada rumput yang dia makan eh? Aa, sayur sayuran yang dia makan eh? so dia, dia serap dan bila kita makan daging dia susu dia, organ dalaman dia organ dalaman dia tinggi, K2 eh? Aa, macam ginjal dia, hati eh jantung eh limpa dan paru-paru dia kan so kaya k2 so sesekala kita kena makan jugalah organ dalaman eh ha so dia dapat bekalkan kandungan k2 eh susu butter minyak sapi semua tinggi k2 ha juga telur kuning telur eh ayam kampung yang dibebaslah makan rumput sel kita dah sebut tadi kan kemudian natto ni fermented soy ni makanan orang Jepun di bahagian pulau utara tu kan So natto ah dipanggil natto. Ini susah dapat dan rasa dia tak sedap eh. Ah ini yang kandungan vitamin K2 eh kumpulan MK7 yang paling tinggi sekali eh tak ada makanan yang lebih lebih tinggi daripada natto. Fermented soy. Bukan tempe eh, fermented soy natto eh daripada uh, Jepun. Makan orang Jepun lah So tempe a uh, uh, kemungkinan tak ada ataupun kalau ada pun sangat rendah lah eh. So yang ni dan juga termasuk juga um, uh, sauerkraut itu kobis yang di ferment yang diperam dan juga kimchi. Uh, kimchi pun ada juga vitamin K2 ya. Eh. So um uh, semua ni hasil daripada uh, daripada apa tu aktiviti bakteria eh, aktiviti bakteria yang boleh dapat convertkan vitamin K1 kepada K2 eh. Dan dapat kita gunakan So kita makanan uh, Kita ambil makanan yang uh, Yang apa tadi yang makan rumput So kita akan dapat Sumber vitamin K2, K2. Dan kita makan Sayur-sayuran hijau Bayam, sawi, kangkung semua Ulam raja semua kan tinggi K, K1 eh vitamin K1 So bila kita makan Kita hazam dalam perut Dan perut kita pula mempunyai mikrobarium uh, mikrobiom yang sehat dan pelbagai bakteria probiotik eh. Pelbagai lagi banyak. Oh. Kan? Uh, kalau beli ratusan ribuan jenis species strain bakteria probiotik yang baik adalah so lagilah kemampuan uh, tubuh kita untuk convert K1 K2 uh, lebih lebih apa orang kata? Uh, lebih tinggilah eh. Uh, so macam-macam dia boleh buat eh macam-macam enzim yang yang dihasilkan eh. So itu dari segi K2 eh. Ha. so kita nampak eh. So tuan-tuan dan puan-puan boleh nampak uh, bahawa pentingnya kita ada mikrobiom yang sihat yang seimbang eh. Ha. ini sangat penting eh. Itu nak cerita kepentingan dia lah. Uh, kalau tak ada dia kita boleh uh, dapat penyakit. Uh, eh. Banyak penyakit zaman moden disebabkan oleh mikrobiom yang tak sihat. Ha, even kalau makan ubat-ubatan yang kuat eh, macam antibiotik. Ha, antibiotik sekali makan pun dah upset terus mikrobiom dalam usus kita. Masya Allah. Kan? Ha, ini saya nak tak mau komen lah eh. Um, tapi tak apa Sebenarnya kita ada cara macam mana Kalau kita dah upset Atau orang dah makan ubat-ubatan uh, Antibiotik ke steroid ibun sebenarnya ha ada herba yang boleh bunuh juga eh bukan uh, ubatan ubatan kimia saja herba pun boleh bunuh macam daun drumlanda it is a strong anti microbe punya effect eh uh, dia boleh steril uh, maksudnya bunuh semua bakteria dalam uh, usus kita kalau kita ambil setiap harilah dalam dos yang pekat dan tinggi kan so tak boleh ambil banyak eh uh, Okay okey so uh, That's why kita perlu, uh, uh, apa ni, satu, amalkan satu diet yang lebih, uh, yang yang serba hati eh. Uh, yang seimbang, eh. Kita tak boleh terlalu lebih sesuatu perkara. Kan, kita tinggalkan satu kumpulan makanan yang lain, kan. Ambil hormon ni setiap hari pun tak boleh, eh. Ah, okay. Bagaimana kita nak upgrade? Ha, uh, nak, bila kita dah upset microbiome, eh, kan? kan uh, manusia zaman sekarang kebanyakannya memang microbiome dia tak sihat eh kebanyakan a uh, eh disebabkan cara hidup kita eh termasuk faktor stres lah okey uh, uh, pertama kita boleh uh, kita ada uh, microbiome alas jenis bakteria so dia perlu dia nak hidup dia perlu makan jadi kita kena bagi makanan kepada bakteria probiotik ni eh mikrobiom ni. Apakah makanan dia? Itulah dia prebiotic. eh. Probiotik tu adalah bakteria baik eh. Ah. Uh, uh, tu adalah dia punya makanan. Uh, sumber karbon eh. Sumber karbon carbon source untuk bagi energi kepada sel-sel bakteria ni uh, hidup dan juga membiak. Ah uh, begitu eh. Okey. So prebiotic apakah itu prebiotic ha so prebiotic ni uh, secara umum kita kenal sebagai soluble fiber serat terlarut eh dalam makanan-makanan dalam herba-herba tertentu eh okey uh, soluble fiber hanya terdapat dalam makanan-makanan whole foods yang tak diproses dengan teruk, extreme proses. Uh, macam a uh, bijirin uh, bijirin whole grains whole grain ni maksudnya uh, bukannya beras putih bukan tepung putih eh maksudnya beras perang ataupun beras parboil tu dah segi beras gandum pun sama gandum yang orang buat tepung uh, ni buat apa chapati tu tepung atta, whole meal flour eh itu semua mengandungi prebiotic soluble fiber dan juga insoluble fiber dia biasanya bercampur dalam Makanan Whole Food dia ada gabungan antara uh, soli, uh, serat terlarut dan serat tak terlarut, eh? sayur-sayuran, buah-buahan dan bijirin. Eh? Ini makanan bersumber asaskan tumbuhan, plant-based foods. Eh? So prebiotic biasanya terdapat dalam makanan berasaskan tumbuhan. Eh? So serat-serat ni, uh, soluble fiber ni lah menghasilkan uh, yang menyediakan karbon, uh, karbon untuk Uh, memberi tenaga, membekalkan tenaga kepada bakteria baik tadi untuk dia hidup dan uh, dia beraktiviti lah. Uh, eh. So, antara serba fiber yang ada, contohnya pectin dalam buah apple uh, dan buah lain pun ada eh. Uh, apa tu... Uh, glukomanan dalam halba Uh, this dia sejenis karbohidrat eh. soluble fiber sejenis karbohidrat Tapi karbohidrat yang tak boleh dihadamkan oleh enzim uh, manusia eh? Enzim manusia tak boleh hadamkan dia So uh, dah kita tak boleh hasilkan jadi gula lah Jadi gula tak meningkat kalau kita makan soluble fiber ni uh, dan juga apa tu Arabic gum eh? Arabic gum dia mengandungi uh, campuran pelbagai jenis uh, polisakarida eh? Ah, soluble fiber ah. eh beberapa jenis dan juga termasuk juga beta glucan dalam oats dalam bali ah, itu pun prebiotic juga selasih ah, yang berlendir belendi, eh selasih pun tinggi prebiotic um, selasih chia seed ah, apa lagi buah naga ah, buah yang lincin-lincin kan ah, yang berlendir ah, tu eh okey uh, apa tu eh uh, bende ha, bende kan belendi semua kan ha, itu semua okey okey itulah di antara prebiotics lah soluble fiber dan juga dia pun perlukan micronutrient mineral eh jadi bila kita makan sayuran buah-buahan yang segar maka kita akan dapat micronutrient dan bakteria microbiome kita akan dapat juga selain daripada soluble fiber tadi dapat juga mineral dan juga vitamin diperlukan dan satu lagi unsur yang penting untuk bakteria baik dalam usus kita especially kolon iaitu uh, dia adalah jenis uh, zat larut lemak eh carbon 4 dipanggil butyric acid eh butyrate atau butyric acid yang hanya ada dalam uh, susu haiwan susu lembu susu kambing eh susu manusia pun adalah yang bagi breastfed kepada uh, anak dia kan so semua jenis susu memang ada butyric acid eh uh, susu ada butyric acid uh, dan juga termasuk produk-produk uh, hasil tenusu seperti apa tu butter dan cheese eh cheese yang bukan low fat eh uh, jangan ambil susu low fat keju low fat dah tak ada zat yang larut lemak eh dalam susu dalam butter dan keju uh, zat larut lemak eh yang sangat bermanfaat yang sangat berfungsi untuk sel kita banyak eh vitamin kita boleh dapat a d k k tadi k2 eh ha k2 ni yang susah dapat dalam makanan eh so banyak dalam susu butter dan keju grass fat dan bukan yang low fat yang full fat ha yang whole uh, whole milk. ha okey ha cheese cheese yang full fat bukan cheese low fat ha, uh, begitu uh, so kita ambil fat pada dalam tu so vitamin A D dan K2 tinggi ya eh? dan produk-produk begini kemudian uh, lauric acid eh medium chain triglyceride butyric acid ha, uh, ini short chain triglyceride eh uh, asid lemak berantai pendek, asid lemak berantai sederhana. Uh, ini semua uh, sangat bagus. Anti radang, anti kanser, boost metabolism untuk slim up kan uh, uh, detox punya proses eh so banyak uh, dia punya kefungsian eh CLA conjugated linoleic acid pun sejenis uh, asid lemak berantai panjang eh uh, CLA uh, anti kanser dan radang juga ni dan juga ada omega 3 eh uh, and Uh, di samping mineral-mineral magnesium, potassium, iron, kalsium, zinc yang lain semua lah. So, uh, apa ni, uh, saya cerita tadi tentang butyric kan? Uh, butyric. So, dalam uh, kita kena minum susu yang yang whole yang whole milk. Ah, uh eh? Kita makan butter Butter yang saya selalu sebut Butter pada New Zealand ataupun Irish tu eh? New Zealand Anchor West Gold Irish Butter dipanggil Kerry Gold ah, ha, tu semua grass fed butter eh? Yang warna kuning terang tu ah, ha, Itu memang tinggi kandungan uh, ni, uh, Vitamin K2 Butyric Acid CLA Omega 3 Vitamin A D Eh dan K2 juga. Eh, So ini semua akan membantu dalam uh, pembiakan bakteria baik eh, Sebab ada butyrate dan juga mikronutrien yang lain ya. Eh? Ha, dia pun macam sel kita juga perlukan mikronutrien eh. Ada sampai uh, carbon source eh, daripada soluble fiber tersebut Jadi uh, uh, Dia punya formula adalah kita ambil makanan yang seimbang eh mengandungi semua makronutrien Ha, tiga uh, mikronutrien yang utama kita ialah karbohidrat, lemak dan protein Dan juga berasaskan makanan whole food bukan refined food ya. uh, ha, Barulah dia ada kombinasi bersama mikronutrien, antioksidan, anti-inflammatory Semua sekali ada kan Baru dia cantik ya. eh? Ha? Dia sendiri pun ada dia punya zat Anti radang ha, yang berfungsi untuk sel semua dan dia juga menggalakkan pertumbuhan mikrobiom yang sehat yang seimbang eh. Ha. So uh, begitulah eh cara kita nak menjaga mikrobiom. Kita amal makanan seimbang whole foods alami. Simple. Ha begitu. Dia sampai mengelakkan daripada penggunaan bahan kimia yang harsh eh. Ha, yang kita sebut tadilah sabun, pewangi, eh, shampoo semualah. Termasuk yang guncu, gincu eh. Ha, gincu yang pewarna sintetik, banyak kimia tu pun bila kita makan ia akan masuk bersama makanan yang kita makan masuk dalam perut kita. Ini boleh mengganggu mikrobiom. Bukan mikrobiom je, mungkin merosakkan organ-organ dalaman sebab ada sifat radang eh, merosakkan eh. Okay. So, um, betapa pentingnya kita jaga microbiome untuk kita maintain kesihatan kita dan sebenarnya anti-aging ha kita nak kulit yang cantik awet muda tegang kan eh? pun kita kena jaga microbiome ni tadi eh aa, bila kita amal makanan aa, seimbang whole foods alami secara otomatik kita dah jaga microbiome dan kita bagi zat yang komprehensif complete ada, ada, yang ada, seimbang tak, tak lebih tak, lebih, tak, tak kurang ah kepada sel-sel tubuh kita, tisu dan organ untuk Mereka. berfungsi, ya. Eh? So, sebenarnya tak payah eh, tak payahlah kita nak fikir nak beli suplemen tu, nak cari vitamin K2 tablet atau kapsul pula, Mereka. nak cari Probiotic suplemen eh. Uh, probiotic probiotik suplemen bukan tak bagus, bagus, tapi dia ada mungkin satu spesies atau dua spesies eh. Uh, tak banyak, eh even kefir kefir yang dihasilkan secara komersial pun tak banyak eh bakteria probiotik yang dia ada mungkin dalam kurang daripada 10 atau 12 spesies saja ha kan so a uh, lebih baik kita a uh, amalkan makanan yang seimbang tadi eh yang ada khasiat prebiotics eh dan juga a uh, kita amalkan makanan fermented food juga eh fermented food adalah sumber probiotik bakteria baik lah. Eh? Uh, macam uh, kambucha tea, uh, apa tu mungkin mungkin. Uh, cendawan Mekah eh? Cendawan Mekah tu Apa tu? Kimchi ke? Uh, saya tak ingat lah Kemudian tempoyak eh? Uh, itu semua kandungan uh, Makanan yang fermented yang tinggi Kandungan probiotik eh? Tempe Ya uh, yeah. Okey eh? Um, Uh, itu antaranya, ni eh? uh, antaranya bagaimana kita nak uh, betapa pentingnya kita menjaga mikrobiom dalam tubuh kita dan juga macam mana kita nak jaga mikrobiom supaya seimbang, sehat dan kuat dan juga macam mana kita nak elakkan daripada mikrobiom tu uh, terganggu upset, uh, macam mana kita nak suburkan dia uh, makanan apa yang boleh Beng, menyuburkan dia lagi eh? Pertumbuhan mikrobiom eh? Begitu eh? Okay So Diharap dapat uh, Sedikit lah eh? Uh, sedikit kefahaman lah Tentang Mikrobiom Apa bercerita mikrobiom dalam usus uh, Jadi kita dah nampak gambaran eh? Gambaran, gambaran lah Okay Dan uh, okay. pada hujung sesi ni saya akan perkenalkan antara produk-produk Bashifa yang Uh, boleh uh, membekalkan uh, Prebiotics eh antaranya uh, ni dia arabic gum eh atau uh, saya dah sebut arabic gum salah satu uh, makanan prebiotics eh ni arabic gum uh, a eh ataupun almanna eh almanna eh so almanna ni adalah 85% soluble fiber dan soluble fiber terdiri daripada beberapa jenis molekul ha, uh, jadi maknanya dia dapat merangsang pertumbuhan beberapa spesies bakteria baik eh ha, ah, begitu ha. Ah. right sambil ditingkatkan dengan mineral so inilah dia eh yang ini yang serbuk raw ah kita ada yang instant ada yang raw ada yang flavored uh, buah delima dengan buah apa tu ah, mangga eh mango okey Uh, tapi saya galakkan yang bentuk raw lah eh. Uh, yang raw ni yang paling tinggi soluble fiber dan mengandungi yes. kandungan mineral eh. Uh, mineral yang tinggi eh. Timah. Okey, ini eh. Dan kita ada juga by-by. Uh, ni pun boleh membantu pertumbuhan probiotic bakteria baik dalam usus kita eh. Dia ada uh, 50% uh, total sol uh, fiber eh soluble fiber dia ada dalam lingkungan 20 ke 25 peratus eh. Dan ah, ini ini boleh dan dia ada vitamin C, polifenol, ha, ah, polifenol juga um, eh o, boleh o, boleh, o, eh, boleh bertindak sebagai prebiotik eh, bagi bakteria baik. Kan? Okay. Dan juga minyak red palm oil. Ah, minyak red palm oil ni uh, tinggi eh, yang seperti yang kita ketahui, ini 100% eh. Minyak sawit merah tak ada campur dengan sebarang minyak refine yang lain minyak canola ke minyak jagung minyak polyunsaturated tak ada eh ni 100% daripada minyak sawit yang merah yang diproses dengan uh, pattern khusus daripada pori ah eh, uh, yang dapat uh, memelihara kandungan mikronutrien yang tinggi dalam buah sawit tu ah yang kat sabut tu kan vitamin A uh, pro vitamin A Kerotin lycopene, eh, beta carotene, alpha carotene, eh, gamma carotene, pastu tu lycopene, uh, vitamin E, tocopherol, alpha tocopherol, tocotrienol, macam-macam oh, bentuk lah. Eh? Kemudian dia pun ada juga uh, apa tu? Uh, Koenzim Q10, squalene, eh? Uh, dan juga polifenol eh phenolic compounds. Ha. So, benda-benda macam gini eh. Ha, ini walaupun makanan berasaskan minyak tapi dia mengandungi micronutrient yang optimal. eh untuk uh, makanan berbentuk minyak ah eh. Ha, so dia juga boleh membantu dalam microbiome, pertumbuhan microbiome juga eh sebab kandungan micronutrient ha eh. Okey di samping dia juga boleh merawat keradangan eh keradangan dalam uh, tubuh kita dalam saluran darah pembuluh darah arteri jantung semua eh uh, dan juga dalam uh, bahagian otak eh uh, ya yeah. okey ini dia butter eh saya nak tunjuk butter ha uh, butter anchor contoh eh uh, butter anchor uh, tinggi kandungan apa tadi butyrate butyric acid untuk Uh, pertumbuhan bakteria baik uh, di samping untuk kolonoset sel-sel kolon uh, pada usus besar kolon kita uh, untuk memastikan dia sihat dan kuat dan uh, terelak uh, daripada keradangan penyakit-penyakit keradangan eh daripada bakteria-bakteria jahat eh uh, dan bahan-bahan toksin maka kita seloknya makan butter eh. Oh, saya makan butter setiap hari alhamdulillah eh. Dan dia sebenarnya membantu dalam slimming ah, Macam mana butter boleh bantu dalam slimming Itu satu sesi lain pula ah, Ni butter West Gold Dua-dua daripada New Zealand eh. Ni West Gold ni unsalted ah, Ni pun juga unsalted Anchor Yang ni uh, Cultured back, uh, back butter Ni uh, aroma butter dia lagi kuat eh. Yang ni non-cultured eh. Dia terus buat daripada susu fresh Itu eh so butter eh bagus untuk bakteria baik dan juga usus kita dan juga untuk sel-sel dalam badan kita eh okey ah uh, ini antara ah uh, ni mana yang flavored lah ni flavor mixed berries eh okey siapa yang nak suka yang mixed berries lah uh, kemudian kita ada juga uh, daun senna daun senna juga uh, dapat membantu dalam pertumbuhan bakteria baik eh bakteria baik eh dia membantu daun eh sejenis uh, daun sinar ni untuk melawaskan eh bagi orang semelit ni. Eh? jadi digalakkan makan daun sinar dia ada sifat laxative eh? ataupun lawas eh? melawas mencuci usus lah me cleanse uh, ni eh daripada bersifat kita dah formulasi dengan seimbang eh. dia tidak Uh, memulas perut. Ah uh, dia tak memulas, dia lembut eh. Dia lembut. Ah uh, gitu. So dia pun membantu dalam uh, pertumbuhan mikrobiom eh, sena. Eh. Membentuk butyric. Uh, bakteria baik ni akan bentuk butyric acid dalam badan. Lagi uh, menyuburkan sel-sel kita dan bakteria baik. Right. Kemudian kita ada apa? Ah uh, ni, Serbuk beras perang, ha, ni contoh-contoh makanan lah eh. yang uh, makanan whole foods lah. Makanan berfungsi tadi, makanan berfungsi ni makanan-makanan whole foods eh. Serbuk beras perang 100%. Uh. Ini brand Nature's Own eh, 100%. Ni boleh dapat kedai lah, kami pun ada jugalah eh. Uh, siapa yang susah nak dapat kedai, boleh dapat daripada kami lah. Selepas tu boleh sampul dengan susu fernling full cream dengan gula perang ataupun madu lah eh ha, sedap eh satu sudu besar dua sudu besar makan sarapan pagi kenyang sampai tengah hari ni eh kalau orang bersalin orang mengandung pun sangat bagus uh, baby yang dah diperkenalkan dengan, dengan semi solid food ah ha, perkenalkanlah dengan sebab bas perang Nature's so ni ha, bagus eh 4 bulan 5 bulan 6 bulan dah boleh bagi makan ni eh okey dan juga kapsul bawang dayak ha, Ni kapsul kami lah So bawang dayak ni juga mengandungi banyak uh, Apa dia mengandungi serat eh Serat uh, insoluble dan soluble fiber Dan juga micronutrient untuk membantu dalam uh, Pertumbuhan mikrobiom yang seimbang dan sihat eh? ha, uh, Begitu ha, uh, Ini sebagai health maintenance pun boleh eh? Dan dia juga boleh merawat penyakit-penyakit keradangan dan kita guna untuk merawat jangkitan virus eh bakteria dan juga kanser uh, eh so sebenarnya banyak eh makanan-makanan contoh-contoh ah ni satu lagi flavor mana eh ah ni brand lain lah bukan brand kita eh. kita turun jualkan Ini bisera instant agam arabic mango eh daripada extract buah mangga okey So ni antara makanan makanan yang uh, membantu pertumbuhan mikrobiom. Saya bagi contoh lah. Eh. Uh, juga uh, tablet cuber susu kambing. Uh, ada susu kambing. Eh. Susu kambing ni juga dapat membantu pertumbuhan mikrobiom. Eh. Dia ada butyric acid, lauric acid eh. dan juga mineral-mineral. Uh, mineral, mineral, eh. Uh, makro mineral, micro mineral semua untuk pertumbuhan mikrobiom juga. Eh dan juga luban eh. Luban tu sendiri bagus untuk keradangan dalam usus kita Yang merawat leaky gut sekali lah Alright So inilah dia antara contoh-contoh uh, Makanan berfungsi Makanan whole foods Suplemen yang boleh membantu dalam uh, Pertumbuhan Makrobiomen sehat dan seimbang eh. So Banyak lagi sebenarnya eh. Kita kena maintain pemakanan kita secara Seimbang Sehat eh. Seimbang dan maka antara makanan yang boleh merosakkan makrobayum adalah makanan bergoreng kerana makanan bergoreng akan menghasilkan, tak menghasilkan. Uh, asid lemak tertepu yang teroksida dan berlaku siri pengoksidan asid lemak tadi kan dia uh, satu molekul dah dioksidakan lemak asid lemak tak tepulah maka terus berlaku pengoksidaan. Eh? sehingga dia terminal oxidation Uh, apabila terbentuknya molekul dipanggil polymerised um, polymerized triglyceride. Ha. Asid lemak tadi dia dia bergabung-gabung beberapa jenis asid lemak kan yang teroksida sehingga membentuk polimer. Polimer lemak. Ha. Ini akan mengganggu pertumbuhan Mikrobiom yang sihat eh? Bukan itu saja Banyak lagi eh? masalah lain Keradangan lah Penghadaman kita tak boleh nak hazam eh? Makanan tak boleh hazam Masuk bakteria Baik akan rosak Akan tercedera eh? Dengan adanya Polymerized triglyceride uh, uh, Polar compounds ha, Salah lagi Polar compounds eh? PC pola kompon dalam makanan bergoreng ya makanan bergoreng ya eh? eh? okey uh, bergantung pada jenis minyak apa yang kita guna so, lagi tinggi kandungan bahan asid lemak komposisi asid lemak tak tepu eh, poli tak tepu maka lagi banyak terhasilnya pola kompon dan polymerized triglyceride maka lagi banyaklah mikrobiom yang tercedera yang rosak kan dan lagi banyaklah keradangan yang akan berlaku kerosakan eh dalam sel dalam saluran darah kan mengubah fatty profile darah kita eh so uh, minimalkan pengambilan makanan bergoreng eh Makan uh, makanan bergoreng yang boleh merosakkan mikrobiom usus kita eh Terutama sekali kalau makan bergoreng yang kita beli yang dah di guna minyak tu beberapa kali tak tahu berapa kali yang itu lagi teruk rosak habis eh mikrobiom kita ni eh bukan antibiotik dengan steroid je bukan ubat-ubat kimia saja bukan bahan kimia toksik yang racun saja eh pestisid semua habis residue. bukan tu saja makanan yang kita makan harian pun boleh merosakkan mikrobiom eh sebabkan Uh, bak uh, bakteria baik akan uh, tercedera mati ya eh, begitu, eh so, boleh dia diambil alih oleh bakteria patogenik yang overgrow pula ah, itu yang kita tak mahu lah, kan eh? so, pilihlah makanan-makanan yang membantu memelihara pertumbuhan mikrobiom yang sihat, ya. Eh? okey right, eh so, semoga, dan satu lagi makanan yang ada, eh, pemanis tiruan, eh pemanis tiruan dapat Uh, merosakkan mikrobiom eh termasuk juga MSG ya ah jenama motor eh, uh, eh? okey saya rasa setakat tu saja dulu semoga dapat manfaat semua kan uh, sila subscribe share dan like lah insyaallah jika rasa uh, sesi video ni bermanfaat insyaallah eh lagi, lebih ramai lagi orang dapat manfaat eh okey untuk menjaga kesihatan dan bantu dan merawat penyakit-penyakit kronik -penyakit insyaallah Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.